Kementerian Kesihatan KKM menyeru semua wanita dan ibu hamil mendapatkan vaksin COVID-19 termasuk dos penggalak kerana pengambilan vaksin terbukti dapat mengurangkan risiko komplikasi jika dijangkiti wabak itu. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, memandangkan ibu hamil tergolong dalam kumpulan berisiko tinggi untuk mendapat jangkitan COVID-19 yang teruk, langkah-langkah pencegahan amat penting bagi mengelakkan jangkitan COVID-19. Berdasarkan rekod tahun ini, sehingga 15 Februari, tiada kes kematian COVID-19 melibatkan ibu hamil. Tahun lepas, bilangan kes membabitkan ibu hamil melonjak pada Julai hingga September dan mula menunjukkan tren penurunan pada Oktober hingga Januari lepas. Beliau juga memaklumkan ibu hamil yang masih belum menerima dos penggalak boleh menghubungi klinik kesihatan terdekat atau klinik swasta terpilih bagi mendapatkan janji temu awal.